Oh, iya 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 iya. Loh, anjing. Loh, gak jelas anjing. Loh. Yaudah lah, ajar atas dulu lah. Bangke anjing, baru bangun. Bentar. What the dog doing? RP apa? Right button sama. Goblok. Diam aja sih. Ya. Sama aja anjir dalam yang sini. Ada aja kan dalam kan. Diam bang. I'm about to end this man's whole career. Diam bang. Shut the fuck up. Ah!